Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Saya Norbaiti Fahrazi, Melaka TV. Pihak pengurusan Aset Air Berhad telah mengadakan perlawanan bowling persahabatan bersama Pejabat Ketua Menteri dan Syarikat Air Melaka Berhad di Pusat Bowling Antarabangsa Melaka. Perlawanan yang turut disertai Ketua Menteri Datuk Seri Muhammad Ali Rostam bertujuan mengeratkan persahabatan dan kerjasama di antara PAAB dan Kerajaan Negeri di mana Melaka turut menandatangani Perjanjian Penstrukturan Bekalan Air sejak tahun 2008. Muhammad Ali merangkap pengerusi SAMB berkata, beliau mengucapkan terima kasih kepada pihak PAAB di atas pemilihan Melaka sebagai Pejabat Zon Selatan. Saya ucapkan terima kasih kepada Seri Tanjung kepada pilihan Melaka ini untuk melihat perkembangan dan pembangunan air bagi Negeri Melaka. Macam kita sedang kembali, Melaka telah pun serah kepada Syarikat Air Malaysia untuk bersama dan semua hutang yang dialih oleh Kerajaan Persekutuan, dan kita sewa balik 3% setahun daripada semua efek. Dan saya percaya dasar ini akan membawa banyak kemajuan kepada bukan air dan seluruh negara secara perkongsian. Ini adalah satu cara yang baik. Pemilihan Melaka bukan berdasarkan faktor negeri terletak di tengah-tengah selatan tanah air, tetapi Melaka merupakan negeri terbaik dalam pengurusan di antara negeri lain yang turut memeterai perjanjian bersama PAAB. Berita selanjutnya. Konvoi Jelajah Satu Malaysia Ketiga, Kami Prihatin Membanteras Pembuangan Bayi 2011 menekankan pendidikan sebagai salah satu langkah belia yang mampu menghindarkan diri dari gejala sosial yang tidak sihat. Anda tidak berdosa menjadi rosak oleh hawa nafsu yang serakah. Program tersebut telah melawat ke institusi pengajian tinggi di beberapa negeri bagi menyampaikan mesej kempen membanteras pembuangan bayi. Menurut pengarah Kolej Komuniti Sungai Petani, Ishak Hamid, pendidikan mampu melahirkan golongan belia yang mempunyai mentaliti kelas pertama selain mampu menimbulkan kesedaran sivik terhadap golongan tersebut. Perjalanan konvoi pada hari ke-6 telah bermula di Kangar dan ke Kolej Komuniti Sungai Petani Kedah, Mega Fortune Pulau Pinang dan seterusnya Cangkat Jering bagi bersama menikmati miudang di restoran Pak Sumajid. Selain menjamu selera, peserta konvoi turut dihiburkan oleh pancaragam bagpipe serta menyertai tarian poco-poco di restoran tersebut. Okey, 1, 2, 3.